Hai Teacher Khalifa, apa khabar semua? Sihat ke tak? Teacher Adlina doakan agar anak-anak teacher berada dalam keadaan baik dan sihat walafiat di samping keluarga yang tersayang. Semoga kita semua dilindungi oleh Allah Al-Muhaimin. Amin. Okey, anak-anak teacher, hari ini teacher nak ajak anak-anak teacher buat aktiviti art and craft caterpillar. Caterpillar tu ada dekat mana? Ada dekat daun. Jom kita buat aktiviti sama-sama, jom. Senang tak? Kalau senang, nanti anak-anak teacher boleh buat dengan abang, mama, kakak, abang ataupun papa dekat rumah. Senang je. Nanti Khalifa boleh share tau aktiviti tu dengan teacher kalau dah siap. Semoga kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.